belum mengada arah kiblat. Okey. Mana dalil dia? Wa min farajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Mana saja kamu berada, kamu keluar, wahai Muhammad, mengadaklah wajahmu bila semaya ke arah Masjidil Haram. Mana saja kamu berada. Di ayat ini sebut wajib solat mengadak ke arah kiblat. Ya, ha. begitu juga dengan dalih qad nara taqallu ba kafis sama fala nawliyan naga kiblat allati tarbaha. Ha. Itu dalih wajib menghadap ke arah kiblat. Penentuan arah kiblat boleh dibuat berdasarkan beberapa kaedah. Yang pertama kaedah istiwa azam. Apa maksud kaedah istiwa azam? Kaedah matahari duduk betul di atas Kaabah. Istiwa azam dalam ni matahari betul-betul ketika itu berada di atas Kaabah. Yang berlaku pada 28 Mei dan 16 Julai setiap tahun. Nak tahu arah kiblat dan eh makanya Sama kita tahu kaedah istiwa azam, istiwa azam ni matahari betul-betul berada di atas Kaabah bila? Dua kali setahun iaitu 28 Mei dan 16 Julai setiap datang. Yang keduanya kaedah buruj bintang. Yang ketiga kaedah matahari terbenam. Yang keempat kaedah hitungan segitiga perak. Yang kelima penggunaan kompas prismatik dan tidak lain. Okey, Allah berfirman, "Wa alamati wa bin najmi hum yahtadu." Okey, dan Dia menciptakan, Dia Allah menciptakan tanda-tanda punya jalan dan dengan bintang-bintang itulah mereka telah mendapat tunjuk. Okey. Tengok. Kaedah istiwa' azam. Istiwa' azam ni kita panggil matahari betul-betul berdiri atas Kaabah. Tiba. Matahari duduk atas Kaabah. Allah. Matahari atas Kaabah. Okey, ia berlaku pada 28 Mei dan 16 Julai. Tiap-tiap okay. tahun. Okey. Ya ni akan diisytiharkan dengan kajian Dia kalau nak bapak boleh tahu Masa pukul lebih kurang dalam pukul uh, Pukul dua belas Dalam dua belas Arab Saudi Betul-betul matahari -mata tak apa tu Ni ni ka kita kata Ni kapah Segi empat tepat Matahari betul-betul tegak -betul tak apa Ni kita panggil istiwa Allah Belum daripada masa waktu zuhur Dua belas Arab Saudi lebih kurang dalam Malaysia ni, dalam lebih kurang dalam pukul Uh, lima setengah itu lah Dan uh, tentang penentuan jangka masa ni yang akan diumumkan oleh oleh jakin di website jakin pada 28 bulan Mei ni, belum ni atau sebelum ni dia jakin akan umumkan. Dia kata umat Islam di Malaysia boleh baca makar Arab Kiblat pada 28 Mei 16 Julai ni. Okey, kata ambil satu 28 Mei ni uh, ketika uh, Saudi 12 tengah hari, matahari betul-betul berdiri atas Kaabah, Maka Malaysia ni waktu tempatan Malaysia waktu lokal uh, kelima tengah petang mereka boleh buat temat ke arah kita Caranya macam mana? Caranya ialah kita buka Kawasan premium rumah kita, hotel kita, resort kita tu Dia masuk cahaya matahari Dia masuk cahaya matahari Kita letak kayu pancang Kita letak kayu pancang macam ni Cahaya matahari yang menyuluh kayu pancang tu Ada bayang yang keluar daripada induknya Bayang keluar daripada induknya tu Menghala matahari, matahari itulah arah kita Okay bila matahari pancar ke belak tu, dia akan dia akan pancarkan cahaya ke seluruh dunia. Okey? Dan kita ni, ni rumah kita, kita kata ni rumah kita. Okey. Rumah kita ni, kita buka buka tingkap untuk cahaya matahari masuk. Kemudian kita letak kayu pancang. Okey, kayu pancang, matahari akan suluh cahaya dia, akan keluar akan bayang ni. Okey, bayang dia akan keluar. Okey. Daripada bayang ni kita tanda. Okey. Ini nah, arah yang bertentangan dengan bayang bayang daripada kayu panjang arah yang bertentangan dengan bayang, itulah arah Kita tanda dengan maksud, itulah arah Qiblah Tiada tahu kita boleh tengok pada 28 Mei dan 16 Julai kita tiada Ini arah kiblat yang boleh ditemak secara tradisional dan menggunakan kaedah istiwa Allah Azzaf ketika Matahari betul-betul dia cakap bah dua kali setahun Ingat 28 Mei Ketika itulah Ustaz Zamiha dilahirkan ke muka bumi. Ketika matahari berdiri tegak atas Kaabah. Fuyuh. Nak mujur, nasyid, nafid, takdir nak buat macam mana? Tak, nah, ingat dah berapa min. Bukan nak suruh tuan-tuan beli hadiah. Puluk panggang, nasi goreng, titik bakar, bukan. Ini nak ingat tu. Tiba. Okay. Cuma ni beza oh, dia ni macam ni lah Beza dia macam ni 5, 30, Kadang 5.30, kadang 5.35 Kadang 5.45 Kadang gitu lah Ni kena kena rujuk jakit lah Bagi hut utama Untuk penentuan arah Untuk penentuan arah kiblat Okey. Yang keduanya kaedah buruj bintang. Kaedah buruj bintang ada disertakan kaedah bawah tu. Lain penggunaan bintang, bintang Orion dan bintang Kutubi. Okey. Ha tu dijadikan aa, asas untuk kita Tengok kepada arah kiblat. Okey, ini uh, dari sudut angkasa, dari sudut angkasa kalau kita pergi akademi angkasa, dia orang akan beri penjelasan tentang kedudukan bintang Orion atau disebut yang bahasa Arab bintang Kutubi. Ah ha, bintang ni kita tengok pada satu bintang itulah arah kiblat. Jadi tengok pada bintang, bintang pada itu kita sembahyang ikut bintang tu, bintang tu sebenarnya bertepatan dengan arah kiblat. Yang ketiganya kaedah matahari terbenam. Tak ada kotak lagi eh? Biasa kita katakan Ini bukit Okay. Eh? Ini matahari terbenam sini ya. Okay. Eh? Huh? Matahari akan akan Tulu uh, bayang-bayang dia ni okay. Eh? Eh? Jadi bayang yang setara Kita solat ni ha, Kita solat ni Kita menghadap ke sini Matahari terbenam ni Kaedah matahari terbenam tapi keadaan matahari kita benar ni Daripada Januari, Mac, April sampai Desember Dia berubah darjah dia Dia berubah darjah dia Katakan dia berubah saja dia Dia tak perlu lagi daripada Ada kata kata Januari Dia ada jadual dia Januari sampai uh, Mei Katakan Januari sampai Mei Antara anak kiblat ni Ok kita katakan Satu uh, hingga enam darjah Celsius Arah ya. dia Contohnya, ni matahari ni kita arah matahari terbenam ni arah matahari terbenam ni kadang dia pergi pada satu darjah kadang dia pergi kepada dua darjah kadang pergi tiga darjah kadang pergi fa lima enam tujuh lapan sampai berapa darjah ada jadi kita tengok kita dapat tahu kedudukan arah matahari terbenam tu berdasarkan kepada kedudukan secara rambang sahaja. Tidak tepat. Ini cara tradisional. Atau orang -lagi tengok matahari jatuh. Kalau kita kata nak semayang sah tu, tengok matahari jatuh, itulah arah kiblat. Secara umum, kalau tak ada apa pun, apa nama ni, kaedah yang pertama tadi. Okey. Yang keempat, kaedah matahari terbenam pun kita tengok ni, tengok piring astro. Kalau nak semayang rumah orang, tengok piring astro. Piring hmm. astro pula kita kan? Tengok pergi astrol kita menghadap ke mana. Astrol ni dia akan dapatkan cahaya matahari. Tengok matahari jatuh juga. Jadi astrol pilih dia ni dia akan menghadap cahaya matahari untuk dapatkan dapatkan gelombang magnet daripada satelit ha, jadi kalau patah astrol menghadap sini. Ah ha, matahari sini. astrolog akan menghadap matahari. Kita pun salat kiblat rumah dekat pergi terus. Dia akan mengada pada matahari, matahari terbenam dia pakai. Eh uh, mudah ya. Okey. Kaedah hitungan segi tiga sfera ni, itu kaedah apa nama ni, kaedah matematik. Maksudnya penggunaan kompas prismatik. Kompas prismatik ataupun tidal light dua alatan moden yang digunakan untuk kita ukur bahan. Dari sudut-sudut dia, ketepatan dia itu uh, memang jelas. Sebab uh, ia merupakan kaedah termoden di zaman sekarang. Kalau tanpa kompas prismatik pun kita biasa guna kompas interface. Untuk kita tahu arah kiblat Malaysia ialah 290 290 daripada arah utara. Apa saja kompas kalau kita nak gunakan daripada arah utara? Ini ya tiga arah kiblat kita yang dibenarkan oleh di Jawatan Kuasa Falak. Kebangsaan. Ini kita katakan Malaysia eh. Malaysia ni Malaysia. Okey. Ini Sabah Sarawak. Kita katakan Sabah Sarawak. Ni kita duduk di sini kita katakan kita duduk kat bangi Ni sini mukah katakan mukah Arab Saudi ha. Nah. Ni arah kita Cebak 290 Atau 291 Atau 292 Dari Utara sebenar 360 dasar 290 ni mana? Sini Ni jadi kalau kita nak guna kompas, kompas apa kompas, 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 kompas iPhone ke atau Android ke, kita cari arah darjah dia 290 atau dari satu ke sembilan Tiga perselisihan ini terlalu kecil. Tiga perselisihan itu terlalu kecil. Katakan arah utara ini kan, ha, dia perbezaan ada sedikit sangat aja. Ha, katakan ni 29290. pak lain kedua ni 291 Pak, ha, pak lain satu lagi ni 292 apa dia letak tiga? Sebab pesan tu kecil, kecil sangat. Kalau kita duduk sini, kita boleh tutup mata kita dengan satu jari. Tapi bagaimana dengan jarak yang jauh? Jadi perselisihan antara satu darjah tu terlalu kecil. Umpamanya, umpamanya kat apa? A uh, empat segi tempat. Ni kita duduk sini tengah ada daripada Malaysia. Kalau kita kata 290 kena sepucu ni. Kira macam juga. Kalau 29, 29 satu kena tengah, tengah. Okay, Kalau 29 dua kena bucu Itu nak jepang Dia andaikan begitu Sebab kalau satu titik terdekat Satu titik dekat pasal saya tutup mata saya dekat ni Tak nampaklah kamu semua Jadi kamu semua dalam daya saya Tapi kalau ah, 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 ah. Okey jauh Saya jalan daripada meniti Kepada sini jauh Satu darjah tu perbezaannya begitu besar tapi hal ni ada jalan eh Oke? Okay? Nah, ini gua sama gua. Dua sembilan dua, dua So kalau kompas tu, kalau kita nak ambil apa nak ni? Hak -ha. Ambil tengah tengah. Di jam terlepas. Tapi kompas pun tak boleh nak baca. Lah. Antara perbezaan yang terlalu kecil. Okay? tiga tiga arah ini diperakui benar oleh pakar falak memandangkan perselisihan arahnya terlalu kecil. Imam Nawawi rahimahullah mengatakan bila seorang muslim tidak mahu belajar dan tidak ikut ulama, maka tidak sah salatnya kerana dia telah meninggalkan tugasnya dalam menentukan arah kiblat. Saya tengok orang-orang tua kita lima ulama kita dulu, buat surga mana ada pampas. Tapi surga betul kiblat dah. Buat masjid dulu, masjid jamik, masjid lama ratus-ratus tahun dulu. Tak ada arah kompas arah kiblat, tapi tahu arah kiblat. Belajar kita kita begini ya. Tengok pada istiwa azam, tengok pada matahari jatuh. Okey? Bila orang tu dia tak belajar, tak ikut ulama, maka solatnya tak sah kerana dia meninggalkan tugas dalam menghadap kiblat. Tetapi apabila dia tidak mengerti arah kiblat, tidak termasuk yang mampu mengetahui arah kiblat kerana bukan ahlinya ataupun tidak mendapatkan seorang guru bagi mempelajarinya ataupun mungkin dia seorang yang buta Sedangkan waktu salatlah sempit, maka dia dibolehkan bertaklik pada orang yang tahu arah kiblat tersebut. Tanya orang. Belajar tak belajar, guru pun tak ada, tak ada akses, tak ada apa nama ni pak latar untuk mengenal arah kiblat. Tanya orang. Tanya pada orang. Ha. Tanya orang pun masih Tanya orang kafir. Eh? Aku kafir tak tahu. Ha. Tanya orang yang semaya. Ha. Taklid yang dimaksudkan di sini ialah mengikut perkataan atau pendapat oleh dan membuat kesimpulan dari nah, tanya alim ulama, tanya orang yang tahu. Tetapi apabila seseorang yang bertaklid tidak mendapat orang yang ditaklidnya, tak ada orang kita nak tanya. Maka dia perlu juga menunaikan salat bagi mengetahui waktu ibadat dalam keadaan tak adanya Kalau kita pergi negara kafir, tanya-tanya orang kafir pun tak tahu arah mana rasiblah. Ha, kita buat keputusan sendiri. Okey, tak ada alat, tak ada ke ke tak ada cahaya matahari, tak ada alat, tak ada kiblat, tak ada siapa pun nak tanya. Kita buat keputusan sendiri ha? Eh? Solat waktu Lepas tu, bila kita keluar pada tu Beri pada masyarakat Islam Boleh akseskan kebelak mudah Maka kita wajib mengkata Solat yang kita tunaikan ...muhammadi waktu dahulu itu Dan dia perlu mengalami kembali solat tersebut Kerana perbuatan seperti itu Termasuk dalam kategori uzur yang jarang terjadi Tak Sekarang ni mana-mana tempat pun ada orang Islam Ada masjid, ada surau, kita kena tanya Ada alat, peralatan Kecuali lah kita pergi negara kafir Uh, tersesak dalam hutan, nak semayang mana? mengadap kita, mengadap sendiri. Ya. Lepas tu bila kita keluar daripada hutan tu, kita tanya orang Islam kat situ, rupa-rupanya, mayat tu tersesak tu salah, jadi wajib dikatakan kembali. Hal ini perlu diambil berat oleh setiap individu muslim kerana mengadap kiblat merupakan syarat sah salat. Mengadap kiblat tu salah satu daripada syarat sah salat. Hukum syarat tidak menggugurkan ketetapan tersebut kecuali dalam keadaan tidak aman. Atau ketika menunaikan solat sunat dalam perjalanan. Solat sunat dalam perjalanan. Boleh sunat tunaikan atas kenderaan boleh? Nabi SAW pernah tunaikan solat sunat atas unta. Atas kuda. Atas keldan. Dan baginda membiarkan ke mana saja binatang itu itu mengada. Alah pada kita akan bincang. Eh? Begitu juga solat dalam keadaan tidak aman. Keadaan perang orang perang serang negara kita bumbung, bom tembak bom apa semua sekali kita tengah lari tu masuk wajib sembahyang wajib sembahyang wajib sembahyang bayang ketika huru-hara perang tu nak selamatkan diri tak perlu lagi menghadap arah kiblat ah ha, okey keadaan ini telah diterangkan mesti aku ana hari hadis yang sahih perlu diketahui apabila seseorang memasuki satu daerah dia tidak boleh terus melaksanakan solat belum mengetahui arah kiblat yang tepat pergi daerah mana pun kutub utara kutub selatan ke ha? tanya dulu kiblat mana ha, bukan salat dulu tanya dulu kiblat mana dia perlu berusaha bagi mengetahui arah kiblat berkenaan dengan cara bertanya pada penduduk setempat ataupun mencari masjid ataupun surau di daerah tersebut ha tak pergi mana-mana pun cari masjid cari surau kalau tak ada masjid cari surau tanya orang Islam nampak tahu arah kiblat yang sebenar Apabila dia mendirikan salat terlebih dahulu, pergi-pergi nak semayang lalu Belum mengetahui dengan tepat arah kiblat, Kemudian ada orang lain memberitahu arah kiblat yang sebenarnya, maka dia wajib mengulangi solatnya. Ah ha, kita pergi ke kutub utara, oh, belum apa-apa semayang Pastu Lepas tu orang oh, kutub utara kata, bang, salah semayang tu. Tu semayang mengandang Pakistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Tanya Orang Hutan. Nak semayang semula? Wajib semayang semula. Ha. Hanya Allah sahaja yang menggunakan taufik kepada kita semua. Semayang mengada arah kita. Ha, mudahnya praktiknya, semayang masjid, semayang surah. Besar yang